Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya akan ngajak teman-teman untuk melihat beberapa cuplikan video yang menarik. Masih tentang fenomena begitu banyaknya warga asing ataupun pendatang asing di Malaysia yang membuat kemarahan, keresahan, kekhawatiran, juga kecemburuan bagi masyarakat tempatan di sana. Bagaimana tidak? Menurut penjelasan orang Malaysia ini sekitar 4 juta bahkan lebih. Ada informasi yang mengatakan sampai 4,7 juta warga asing di Malaysia, baik itu yang legal ataupun yang ilegal. Luar biasa, dan sudah bisa menguasai ekonomi, sudah bisa memonopoli ya perniagaan di sana. Oke, seperti apa beberapa cuplikan video ini kita akan saksikan. Kita ini adalah rompakan subsidi rakyat yang dilakukan oleh pendatang-pendatang haram dalam negara kita. Cuba bayangkan, pendatang haram ini ada sekitar 4 juta orang. Wow. Dan kalau rompakan berlaku, seorang merompak 10 ringgit subsidi rakyat satu hari, dia akan menjadi sekitar 40 juta ringgit satu hari. Dan dalam masa 30 hari ataupun 1 bulan, ia akan menjadi 1.2 bilion ringgit Malaysia. Ini rompakan yang cukup besar. Dan kalau kita kira sehingga 1 tahun 12 bulan ini, rompakan subsidi rakyat ini akan menjadi 14.4 bilion ringgit Malaysia. Inilah rompakan setiap hari yang dilakukan oleh pendatang-pendatang haram dalam negara kita. Kalau kita sebagai rakyat tidak bangkit pertahankan isu ini, kalau kita sebagai rakyat tidak terjah dan bongkarkan isu ini, kalau kita tidak mendesak kerajaan, mendesak penguat kuasa, mendesak bandaraya, mendesak ahli-ahli majlis, mendesak YB kawasan juga dan juga ahli-ahli parlimen, nescaya rompakan-rompakan ini akan terus berlaku dalam negara dan rakyat kita akan terus ditindas dalam negara ini. Buatlah macam manapun, barangan subsidi tidak akan cukup di pasaran. Sebab apa? Sebab pendatang haram ini ada sekitar 4 juta dan 4 juta lebih dalam negara kita. Gila. Bagaimana kerajaan nak menampung kos-kos ini sedangkan pendatang haram ini terus merompak setiap hari hasil keluaran negara, hasil subsidi negara kepada rakyat. Sebab itu rakyat perlu bangkit pertahankan hak kita daripada terus dirompak oleh pendatang haram ini. Okey tuan-tuan, sekian. Saya ucapkan terima kasih kepada semua. Apa saja dengan jalan yang salah. Ini di BKL ada undang-undang tapi tidak ada pelaksanaan undang-undang juga tidak berguna. Ini yang kita nak tunjukkan secara lapangan. Hamba ceritakan tentang juruwang, hamba ceritakan tentang pembantu kedai. Tak boleh ada warga asing, tak boleh kendalikan oleh warga asing. Bukan setakat itu saja, malah warga asing ini bukan setakat mengendalikan perniagaan, mereka ini memonopoli perniagaan. Wow, luar biasa. Semua tempat daripada cashier, pembantu kedai, tukang masak, sampai orang-orang di depan yang panggil customer ni semua adalah warga asing. Woi, hampa mai nak melancung tempat kita kah? Ataupun hampa mai nak membolot ekonomi rakyat Malaysia kah? Ini sebenarnya perlu berniaga, perlu buka kedai, perlu bekerja dengan cara mengikut undang-undang. Kita cabar di BKL, kalau rakyat tempatan berniaga, sekejap saja hampa pergi tutup. Tetapi kalau warga asing berniaga, mana ada tuan-tuan? Semua ni warga asing. Macam mana? Ni Arab kah? Ini Malaysia? Yang ni Syria kah? Yang ni Kuala Lumpur? Gila. Yang ni Damsyik kah? Yang ni ibu negara Malaysia? Apa fikirlah sendiri. Apa atas Ustaz? Atas tu. Apa pergi tengok lah, saya beritahu. Di BKL apa tengok. Kalau hampa terus diam, negara semakin jahanam. Kita
akan selesaikan Bukit Bintang. Tidak ada monopoli perniagaan, tidak ada warga asing merompak hak-hak subsidi rakyat. Jangan Alibaba lesen. Warga-warga tempatan kalau nak berniaga, hamba letak pekerja-pekerja rakyat tempatan. Warga Arab ni mari pada negara Arab. Mereka duduk di sana, beranak di sana, buka mata di sana, membesar di sana. Mereka mentekan darah, mereka cekik shawarma ni lah. Mereka main di negara kita. Apa kejadah lagi nak mentekan darah shawarma? Bagi rakyat Malaysia berniaga. Kalau nak mencekik benda yang sama, mereka nak main pada negara mereka mencekik benda ni apa? Faham? Ini perlu bagi rakyat Malaysia berniaga. Lembaga, mai. Saya tak kata apa, lembaga pengarah pun tak apa, board of director pun tak apa, syarikat pun tak apa, tak ada masalah. Ada lesen berniaga. Tetapi saya nak bercakap dengan Datuk Bandar Kuala Lumpur. Semua ni bukan kedai ni ya. Kedai-kedai sana kan. Nanti kita pergi satu tu kedai. Kalau ada permit, tunjukkan kepada rakyat Malaysia dia orang ada permit di bawah syarikat ni lagi. Saya tak ada masalah. Kalau ada permit, kita bagi tahu hampa rakyat Malaysia, ramai-ramai sokong makan kerana perniagaan ini milik rakyat Malaysia. Kalau tak ada permit, hampa buat tindakan mengikut undang-undang. Tapi kita belum dapat lagi immigration keluarkan permit kepada peniaga-peniaga Arab berniaga macam ni. Saya tak tahu. Kalau ada, bagi tahu. Kalau tak ada, buat tindakan. Board of Director. Kita tengok video video tadi. Dia tak percaya kita sebenarnya tak. Orang kata di BKL di BKL harus pantau dan tengok. Okey, di BKL harus pantau dan tengok keadaan seperti ini. Alright, bukan tutup mata saja di BKL, penguatkuasa di Bandaraya Kuala Lumpur. Okey, ini bandaraya ibu kota negara kita. Di mana tengok seperti sampah sarap. Okey, macam kita tinggal di negara Bangladesh. Adakah ini negara kita? Right? Satu ketika ini Jalan Silang ni adalah satu tempat yang dikatakan heritage. Okey, heritage ibu kota negara kita. Tapi ini sekarang dah tak ada heritage lah. Dah jadi macam ibu kota seperti Dhaka, seperti warga asing yang duduk sini semua ramai. Alright, cuba kita tengok. Kita tunjukkan, kita nak bukakan mata penguatkuasa dan juga menteri-menteri untuk tengok. Tempat penjagaan. Tak ada follow standard of penjagaan. Right? Wow, semua pendatang asing ya. Rompakan paling besar dalam negara kita Oke, ini demikian adalah teman-teman ya, rompakan sebuah subsidi rakyat yang beberapa dilakukan oleh buah video yang pendatang-pendatang menarik ya Arab. Rompakan tentang paling besar fenomena dalam yang terjadi di Malaysia saat ini ya. Bagaimana tidak ya, sesuatu yang luar biasa terjadi di sana. Sekitar 4 juta, bayangin loh, 4 juta bahkan lebih ya warga asing di sana ya, baik itu yang legal ataupun yang ilegal. Dan aktivitas para warga asing ini sungguh di luar prosedur teman-teman ya. Tentunya hal ini tidak terlepas dengan kerjasama mereka dengan para pejabat yang curang ya di Malaysia. Dan hebatnya warga asing di sana itu ya, itu sangat leluasa beraktivitas ya, yang tidak seharusnya dia lakukan itu gampang sekali ya buat dia itu leluasa untuk bisa misalkan berdagang ya, berniaga, dan mereka sudah bisa memonopoli ya untuk mereka bisa mendirikan kedai-kedai ya, bahkan warga tempatan pun menurut orang Malaysia ini itu seakan-akan dipersulit, sangat didominasi oleh warga asing yang menjadi tokek, yang menjadi bos ya, toke ya, yang menjadi bos di sana ya, dan mereka pun sudah mampu menguasai ekonomi di Malaysia. Inilah yang menimbulkan kemarahan, keresahan, kekhawatiran, kecemburuan sosial bagi orang-orang tempatan ya, yang selalu marah-marah, yang selalu merepot ya setiap warga asing di sana. Oke teman-teman ya, inilah fenomena yang terjadi di Malaysia saat ini. Banyaknya warga asing
yang ada di sana. Oke, demikian teman-teman ya, informasi tentang fenomena yang terjadi di Malaysia. Menurut kalian gimana? Silakan teman-teman bisa berkomentar. Terima kasih dan sampai jumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.